Kalau kita tak semayang, imam salah rakaat ketiga. Ni duduk rakaat, ingat ke rakaat keempat tayak akhir. Contohnya kita tengok bini kita semayang tiga rakaat semayang subuh, naik rakaat ketiga contohnya. Kita nak tegur ke ni? Ha. Kita lelaki dia tepuk tangan. Kabar je lah. Faham? Mana tiga rakaat subuh ha? Kata gitu. Dah tak kacau orang semayang tak? Tolong orang semayang. Ha? Kerana kita tegur tu supaya semayang dia jadi molek ke jadi tak molek? Boleh tegur. Jangan subhanallah. Ha? Kawan tu naik tiga rakaat subuh. Laki kata subhanallah. Subhanallah. Bini kata menatang dia. Dia dah lapuk ni. Ha? Dah mikir menapa, menapa, menapa. Subhanallah. Subhanallah. Ha, dak anda tu. Dak bini memang dak uti, dak uti. Dak tengah baca petih. Oh, subhanallah. Kenapa rosak dak tahu. Nah. Ha, dalam bini tanya, "Kenapa?" Ha, bunuh habis. Jadi tu khabar dia, semayang awak lebih serakaat tu. Ha, dia pun turun balik. Bukan kacau semayang lain. Faham? Kacau semayang tu tegur dan bantu ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Boleh cakap gitu. Kacau orang semayang ni kita perkara yang tak ada kena-kena dengan semayang. Tak? Eh? Ha. Laki tengah semayang, bini mari kat laki. Bini laki tengah terwacim poteh. Oh. Laki mari, bang, anak kuci tu bawah pasu tu. Ha. Ha. Tu haram kacau orang semayang. Tak? Kerana nak kabur anak kuci selit bawah pasu tu wajib tak lah untuk batu orang semayang. Tak ada kena-kena. Ha, tu haram ganggu orang semayang.